call. You are grounded, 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 grounded for 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 1 0 0 0 0 0 0 0 0 0 5 4 6 7 6 5 8 6 7 3 6 7 6 8 5 6 7 4 5 6 8 6 7 5 6 8 4 6 4 8 7 6 5 6 8 4 6 7 5 6 8 4 6 4 8 7 6 5 6 8 6 7 5 6 8 4 6 4 8 7 6 5 6 7 5 6 8 4 6 4 8 7 6 5 6 7 5 6 8 4 6 4 8 7 6 5 6 7 5 6 8 4 6 4 8 7 6 5 6 7 4 5 6 8 6 7 5 7 8 4 W 9 7 8 4 5 3 7 8 9 6 5 4 3 8 6 7 5 8 9 6 7 4 5 4 3 6 4 0 0 0 0 years. Now go to your room right now.